Ni dah buka eh? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa muta'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Tuan-tuan yang dimuliakan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dimuliakan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama sekali kita syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnia rahmat, kasih sayang, taufik, hidayat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dapat berkumpul di dalam rumah Allah Subhanahu wa ta'ala untuk satu tujuan yang besar, iaitu untuk kita mempelajari tentang hukum hakam syariat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini merupakan satu perkara yang besar, satu perkara yang penting yang patut diketahui oleh kita umat Islam. Tuan-tuan, tanpa memanjangkan masa, saya ingin dahulukan kuliah ni dengan beberapa mukaddimah. Mukaddimah yang pertama ialah, sebab waktu kita pendek, lebih kurang dalam satu jam sahaja, mukaddimah yang pertama ialah, Allah Subhanahu Wa Taala memberi kelebihan kepada kadang-kadang tempat, kadang-kadang masa tertentu. Tempat Allah Subhanahu Wa Taala bagi kelebihan kepada Mekah, Madinah, kelebihan solat di Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Dan pada waktu ataupun masa Allah Subhanahu Wa Taala bagi kelebihan sebagai contoh pada hari Jumaat. Allah bagi kelebihan pada bulan puasa. Dalam bulan puasa pun 10 hari dan malam terakhir tidaklah sama dengan 10 hari ataupun 10 malam awal, 10 malam, 10 hari pertengahan. Itu merupakan kelebihan-kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Tak, berdasarkan hikmah yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Dan Allah Subhanahu Wa Taala fa'alul lima yurid. Dia boleh buat apa yang dia suka. Dia boleh tentukan apa yang dia suka. Cumanya kelebihan-kelebihan ini kerana ia melibatkan Allah Subhanahu Wa Taala, dia diketahui melalui wahyu, sama ada diberitakan melalui Al-Quran ataupun melalui hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih, yang hasan, dan sebahagian ulama menerima hadis yang dhaif untuk sebagai galakkan dalam masalah kelebihan-kelebihan. Dan ini merupakan pendapat majoriti para ulama. Jadi, sekarang kenapa tajuk ini timbul? Tajuk ini timbul iaitu korban dan seumpamanya kerana kita sedang berada di ambang Zulhijjah, bulan terakhir di dalam sistem kalendar bulan umat Islam. Dan Zulhijjah mempunyai kedudukan yang begitu besar dalam kehidupan umat Islam kerana ia sangat sinonim dengan ibadah haji yang dilakukan oleh manusia, umat Islam, orang yang beriman, muwahhidin yang datang daripada seluruh pelosok dunia berkumpul di Baitullahil Haram untuk menunaikan syiar-syiar haji, ibadat haji kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi peluang kepada kita untuk kita pergi ke sana, untuk berkumpul di sana bagi yang kali pertama, dan yang dah pergi pun untuk pergi berkali-kali lagi insya-Allah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bagi taufik kepada kita semuanya berada di dalam genggaman Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah, dalam pelbagai riwayat hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawasanya tidak ada satu hari pun yang mana lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu lebih afdal berbanding dengan hari, berbanding dengan hari-hari 10 pertama daripada bulan Zulhijjah. Antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma, dikeluarkan oleh Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, dan lafaz yang saya akan baca ialah lafaz Imam Tirmizi rahmatullahi alaih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min al-ayami al-ashr."
Tidak ada satu hari pun yang mana lebih Allah Subhanahu Wa Taala sukai. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kelebihan fadilat yang banyak berganda-ganda melainkan 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah. Para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum kata, qalu ya Rasulullah walal jihadu fi sabilillah, bahkan amal pada 10 hari ini lebih engkau, lebih Allah Subhanahu Wa Taala sukai berbanding dengan jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala ke? Maksudnya amalan yang kalau kita buat 10 hari pertama ni daripada bulan Zulhijjah lebih tinggi kedudukan hatta kalau kita keluar berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala ke? Sahabat tanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, "Walal jihadu fi sabilillah." Bahkan jihad fi sabilillah pun tidak boleh menandingi amalan-amalan yang dibuat pada 10 hari pertama ini. Illa, tetapi ada jenis jihad yang mana dia akan berada di tingkat yang paling tinggi sekali. Yang maksudnya kalau satu orang tu keluar pada bukan 10 hari pertama bulan Zulhijjah, dia keluar berjihad. Jihad yang jenis ini, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi syai', atau kama qala alaihi salatu wassalam, lelaki yang mana dia keluar berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, dia dengan hartanya, dengan jiwanya, dan dia tidak kembali lagi. Maksudnya dia syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka yang ini paling tinggi kedudukan. Sebab tuan-tuan, tidak ada satu amalan yang mana boleh menandingi jihad fi sabilillah. Dan apatah lagi kalau jihad tersebut dilakukan pada 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Jadi para ulama memberikan perhatian yang begitu besar terhadap 10 hari, bila kita sebut hari termasuk dengan malam dia lah, pada 10 hari dan juga malam Zulhijjah. Sehingga kan para ulama membahaskan apakah yang paling afdal, 10 hari dan malam pada bulan Ramadan ataupun 10 hari dan malam pada permulaan Zulhijjah, 10 hari dan malam akhir Ramadan ataupun 10 hari dan malam awal bulan Zulhijjah. Sebab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan 10 Zulhijjah, awal Nabi kata, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min al-ashri min al-ayyam al-ashr." Maksudnya Nabi SAW digunakan uslub, gaya bahasa yang mana menafikan hari-hari lain yang lebih afdal berbanding dengan 10 hari pertama daripada bulan Zulhijjah. Adapun bulan Ramadan, 10 yang terakhir, Nabi kata di dalamnya ada satu malam yang dikenali sebagai Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Tetapi tidaklah ada satu kenyataan yang kata 10 malam terakhir ini bulan Ramadan ini yang paling baik, ataupun 10 hari terakhir bulan Ramadan paling baik. Nabi tak kata gitu pun. Dari sudut lafaz, Nabi tak kata gitu. Cuma Nabi kata ada satu hari ataupun satu malam yang mana lebih baik daripada 1000 bulan. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, taharru Lailatul Qadar, hendaklah kamu mencari Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir, dan cari pada malam-malam yang ganjil. Tapi Nabi tak pernah kata pun yang 10 malam terakhir ataupun 10 hari terakhir ini adalah hari yang paling baik di dalam bulan-bulan Islam. Nabi tak kata. Jadi ulama rahmatullah alal jami', mereka berselisih pendapat. Antaranya disebut oleh Ibn Taymiyah rahmatullah alaih di dalam Majmu' al-Fatawa. Ibn Taymiyah rahmatullah alaih, dia kata, Syekhul Islam, dia kata, dari sudut hari, 10 hari awal Zulhijjah lebih afdal berbanding dengan hari-hari lain di dalam kalender umat Islam. Dan hari Arafah, iaitu hari wukuf, adalah hari yang paling afdal di antara 10 hari tersebut. Dan dari sudut malam pula, malam 10 terakhir bulan Ramadan adalah malam yang paling afdal. Ini antara disebut oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahmatullahi alaih, disokong oleh anak murid dia Ibn Qayyim di dalam Bada'i'ul Fawaid, dan lebih kurang juga kenyataan disebut oleh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alaih di dalam Syarah Sahih Bukhari. Ala kullin, Ibn Rajab Al-Hanbali di dalam Lataiful Ma'arif juga berpendapat lebih kurang macam ni. Cuma tuan-tuan, pada kita lah, pada saya,
Dari sudut perbahasan akademik, ya, ulama bahaskan. Dalilnya yang mana lebih kuat? Tak, 10 hari pertama bulan Zulhijjah ataupun 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan, siangnya lebih afdal ataupun malamnya lebih afdal. Inilah perbahasan akademik. Yang mana kita tak sampai pun kepada tahap tersebut. Jadi yang paling penting, kita sebagai umat Islam, kita cuba untuk amal. Kita cuba untuk amal. Yang mana ulama kata 10 malam terakhir baik, kita cuba amal 10 malam terakhir Ramadan yang baik. Yang mana 10 hari terawal bulan Zulhijjah ulama kata afdal, kita cuba untuk amal yang mana kita mampu. Sebab apa tuan-tuan? Sebab al-amal biqadari taqah. Amalan yang patut kita buat ialah sekadar kemampuan kita. Dan betapa pemurahnya syarak, dia tidak bagi tahu amalan apa. Nabi SAW sebut, ma min ayyamin al-amalu salih. Tidak ada satu hari pun yang mana amalan salih. Dengan lafaz am. Al-amalu salih. Lafaz yang am. Apa-apa sahaja amalan yang diakui oleh syarak sebagai amal salih, kita boleh buat pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Sebab apa tuan-tuan? Manusia ni dia ada kecenderungan yang berbeza, kemampuan yang berbeza. Ada orang dia kalau nak sembahyang sunat, dia liat sikit. Tapi ada orang yang mana dia okey dengan puasa. Ada orang yang mana kedekut. Tetapi ada orang yang mana okey dengan memberi sedekah, infak. Ada orang yang mana okey dengan baca Quran. Tapi ada orang yang kurang sikit dia dah baca Quran, tapi dia suka berzikir. Pegang tasbih ataupun tasbih elektronik itu kan, sambil-sambil duduk petang-petang. Ada orang yang mana dia suka mengaji, datang majlis-majlis ilmu. Tuan-tuan, ada orang yang mana dia suka bersihkan kawasan perkuburan, cuci masjid, bersihkan tandas masjid, bersihkan kawasan masjid. Banyak jenis amalan salih. Ya Allah Subhanahu Wa Taala buka pintu dan ruang dengan lafaz am. Al-amalu salih. Amal yang salih, yang mana diperakui oleh syarak. Jadi yang ruginya tuan-tuan, kalau kita tidak berusaha untuk kita buat. Ada sebahagian daripada kita, dia tak ambil tahu langsung pun dah tentang tarikh-tarikhnya. Dia ambil tahu puasa lah. Paling dia ambil tahu ialah puasa. Lepas tu raya. Itu je. Selain daripada tu, dia tak pernah ambil tahu pun hari-hari ini apa dia punya kedudukan dalam Islam. Offer apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sedang bagi kepada umat manusia. Saya pun tak rajin tuan-tuan. Banyak kekurangan, banyak kelemahan, ibadat malas. Tetapi sekurang-kurangnya pada hari-hari begini, dah kita buat azam untuk melakukan amal yang salih. Ibn Rajab rahmatullahi alaih, di dalam kitab dia yang masyhur Lataiful Ma'arif, dia mengumpulkan amalan-amalan sepanjang setahun mengikut bulan-bulan Islam yang disyariatkan oleh Al-Quran, yang disyariatkan oleh sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dititik beratkan oleh para ulama salaf daripada golongan sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, imam-imam, sampailah kepada zaman Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alaihi, meninggal pada tahun 795 Hijrah. Jadi tuan-tuan, kita pun kena ambil ihtimam, ambil berat benda ni. Jadi amal soleh yang disebut oleh para ulama banyaklah. Antaranya ialah puasa. Para sahabat, para ulama, mereka memberi perhatian yang besar untuk berpuasa pada 9 hari pertama daripada 10 Zulhijjah. Sebab hari ke-10 hari raya kita tidak boleh puasa. Jadi kita disunatkan untuk berpuasa. Kita disunatkan untuk banyakkan solat sunat, bahkan menghidupkan malam 10 Zulhijjah daripada 1 sampai ke 10 Zulhijjah sehingga malam hari raya dengan qiyamul lail, seumpama kita menghidupkan malam-malam terakhir daripada bulan Ramadan. Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi, ulama-ulama salaf lain menghukumkan ini adalah satu perkara yang sangat sunat, sangat dituntut oleh agama Islam dan dinyatakan dalil-dalilnya. Jadi tuan-tuan, zikir, bacaan Quran, istighfar, sedekah, semua amalan-amalan ini dan dalil-dalilnya disebut oleh Ibn Rajab rahmatullahi alaihi. Kitab dalam bahasa Arab, tapi setahu saya ada telah diterjemah ke dalam bahasa Indonesia. Lataiful Ma'arif. Tuan-tuan, jadi kalau kitab ni kita ada dan kita boleh baca, dijadikan panduan amalan kita sepanjang setahun, maka Masya Allah, ia satu benda yang baik untuk kita. Jadi, pada 10 hari pertama bulan
Zulhijjah ini berkumpulnya amalan-amalan kebaikan. Sebab tu sebagian ulama kata memang 10 Zulhijjah, hari yang pertama 10 Zulhijjah ni yang paling afdal, hatta berbanding dengan 10 terakhir daripada bulan Ramadan. Dia kata kerana di situnya ada puasa, ada solat, ada berkumpul di Padang Arafah, di Masyairil Haram, di Mekah dan untuk menunaikan haji, di Mina dan seumpamanya manusia berkumpul daripada seluruh pelosok dunia. Bulan puasa, orang solat, orang puasa, orang berzikir, orang baca Quran, orang sedekah, tapi tak ada haji, tak ada wukuf, tak ada tawaf berkumpul. Jadi sebab tu sebahagian ulama kata 10 hari awal Zulhijjah itu lebih afdal berbanding hatta 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan. Kerana berkumpulnya amalan-amalan yang besar dan kerana Nabi SAW bagi tahu jelas, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min al-ayyamil ashar." Jadi sebab tu sebahagian ulama memberikan perhatian yang besar pada 10 hari yang awal daripada bulan Zulhijjah. Okey tuan-tuan, antara amalan pada bulan Zulhijjah yang tidak ada pada bulan lain ialah kita namakan ibadat korban. Ibadat korban. Bulan lain, kalau kita sembelih lembu, kita bagi makan fakir miskin, kita sembelih kambing, kita masak, kita panggil orang kampung datang makan rumah kita, kita akan dapat pahala. La syak. Tidak ada sebarang keraguan tentang perkara tersebut. Jika niat kita, betul lah. Tetapi, pada bulan Zulhijjah, hari ke-10, ke-11, ke-12 dan juga ke-13, Zulhijjah, tuan-tuan, ini merupakan amalan yang kita tengok gambarannya sama je pada bulan lain. Sembelih binatang, tak bahagi-bahagikan daging, bagi kepada fakir miskin. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan pada amalan yang sama, tetapi kerana masa yang berbeza, pahalanya lebih besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan ada perbahasan di kalangan para ulama, kalaulah kita kata kambing seekor hari ini 700-800, yang mana lebih afdal? Untuk kita sembelih kambing, bahagikan daging-daging kepada fakir miskin ataupun kita sedekahkan harga kambing tersebut. Katakan 800, kita bagi kepada fakir miskin. Mungkinlah dengan 800 tersebut, dia boleh bayar sewa rumah tertunggak. Tak, dia boleh gunakan duit untuk persekolahan anak-anak. Para fuqaha, mereka mengatakan bahawasanya melakukan amal ibadah korban dengan kita menyembelih binatang korban itu lebih afdal jauh berbanding kita menyedekahkan harga binatang korban tersebut kepada fuqara dan juga masakin. Dua-dua ibadat, dua-dua ada manfaat. Tetapi kerana benda ini merupakan syiar, wa man yu'azzim sya'air Allah, sesiapa yang mana membesarkan syiar Allah Subhanahu wa taala, fa innaha min taqwal qulub, itu tanda bahawasanya orang tersebut mempunyai takwa di dalam hati dia. Tuan-tuan nak cerita kenapa kita kena berkorban? Kita tahulah cerita yang Allah Subhanahu Wa Taala cerita dalam Quran. Allah uji Nabi Ibrahim. Tak, bila dia sayangkan anak dia, anak yang ditinggalkan berbelas-belas tahun. Bila balik tengok anak dah membesar, jadi lelaki yang kacak, pemuda yang boleh makan jasa, orang Kelantan kata. Tak, jadi apa berlaku? Allah Subhanahu Wa Taala uji Nabi Ibrahim alaihissalam untuk sembelih anak dia. Oh, kalau dapat kat ustaz-ustaz kami yang tabligh, oh memang dia suka cerita Nabi Ibrahim ni. Dia nak highlightkan pengorbanan. Padahal duk kira tuan-tuan, apa signifikan cerita Nabi Ibrahim sehinggakan benda itu dijadikan syariat? Hajar alaihissalam, ibu kepada Nabi Ismail, berulang-alik daripada Safa dan juga Marwah mencari air untuk Nabi Ismail alaihissalam. Kenapa itu dijadikan amalan haji? Dalam banyak-banyak amalan, zikir, puasa, baca Quran, kenapa benda tu yang dijadikan ritual haji? Kenapa benda tu dinamakan, dijadikan sebagai amalan haji? Ustaz-ustaz kami yang cenderung kepada tabligh, biasanya dia akan syarah kerana pengorbanan. Allah suka pengorbanan keluarga Nabi ini demi agama, tinggalkan anak isteri untuk dakwah, ajak manusia kepada tauhid, ajak manusia kepada beriman kepada Allah. Pengorbanan isteri, dia kata, wahai abang, kalau kamu pergi kerana perintah Allah dan Rasul, walaupun kamu tinggal dengan kami di tanah Mekah yang kering kontang, tidak ada manusia, kami yakin Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan sia-siakan kami. Jadi tuan-tuan, kerana pengorbanan agama Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan Siti Hajar alaihissalam, Allah Subhanahu Wa Taala jadikan amalan-amalan tersebut sebagai ritual haji. Manusia berkumpul daripada seluruh pelosok dunia hanya untuk melakukan amalan ini. Nampak tak tuan-tuan?
Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bagi kefahaman kepada kita dan untuk berkorban di dalam agama kita. Jadi tuan-tuan, tanpa memanjangkan dan melengahkan masa, malam ni dia jadi macam pengajian fiqah lah. Tapi nak bagi tahu yang pertama sekali, udhiyah iaitu binatang korban yang disembelih ialah pada hari 10 Zulhijjah dan juga ayyamut tasyriq yang tiga hari. Hari ke-11, hari ke-12 dan juga hari ke-13. So ada 4 hari yang mana kita boleh sembelih binatang korban dengan niat korban lah, taqarrub kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk dapatkan kelebihan yang besar dan kelebihan yang eksklusif, tidak sama dengan pahala kalau kita sembelih pada bulan-bulan yang lain. Jadi tuan-tuan, kenapa dinamakan sebagai udhiyah? Bahasa Arab dipanggil udhiyah, iaitu binatang korban yang disembelih. Kerana biasanya akan disembelih pada waktu duha, selepas ditunaikan solat 2 rakaat dan juga khutbah 2 rakaat. Kerana itu adalah waktu untuk kita mula berkorban. Kita semayang tak semayang tu lain cerita. Sebab semayang hari raya sunat tuan-tuan, tak wajib. Di sisi majoriti para ulama, katakan kita tak nak pergi semayang raya tapi kita nak korban. Dan kita tunggu satu tempoh. Katakan sekarang orang semayang raya mungkinlah kita kata pukul 8.30. Pukul 9 biasanya orang siap semayang raya. So start daripada waktu pukul 9 tu, nak kita pun sembelih binatang korban kita, maka itu akan diterima. Tetapi kalau siapa yang mana menyembelih binatang korban sebelum daripada mungkin berlalunya 2 rakaat dan 2 khutbah hari raya, maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai udhiyah, sebagai binatang korban yang mana ada kedudukan dan pahala yang berlipat kali ganda. Ia akan jadi syatu lahmin, dia akan jadi daging kambing yang biasa. Tetapi kalau kita bagi kepada fukara, fakir miskin, kalau kita bagi tuan-tuan, kita akan dapat pahala. Tetapi tidaklah pahala sebagaimana kalaulah daging itu dan binatang korban itu diterima sebagai korban. Nampak tak tuan-tuan? Kita tak kata kalau kita sembelih pukul 6 pagi, dah lepas masuk waktu subuh, benda tu jadi sia-sia, haram dimakan, kena buang. Tak, tidak begitu. Dia akan dapat pahala juga, tapi bukanlah pahala berkorban sebagaimana dituntut di dalam syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Para ulama, mereka sepakat akan pensyariatan korban. Cuma ulama berbeza pendapat kepada dua pendapat yang besar dalam isu ni. Sebahagian kata sunat muakkad, iaitu sangat dituntut, tidak sampai kepada wajib. Cuma ada sebahagian ulama mengatakan wajib ke atas orang yang mampu. Setiap individu yang wajib, maka dia kena berkorban. Katakan tuan-tuan, tak, di kalangan kita hari ni ada lebihan duit pada 4 hari. Hari raya korban, hari tashrik yang 11, 12, 13 ada lebihan duit sebanyak 1,000. Katakan tidak digunakan, ataupun 500 lah mungkin untuk sebahagian lembu, ataupun 700 untuk sebahagian untuk seekor kambing. Jadi duit tu kita tak guna. Memang ada dalam akaun kita bertahun-tahun, 1,000 tu tak pernah miss lah, ada. Maka sebahagian ulama bermazhab Hanafi dan ulama-ulama lain mengatakan wajib untuk kita berkorban. Tetapi majoriti para ulama, mereka mengatakan bahawa sunat muakkad, iaitu satu benda dituntut. Katakanlah dalam bank kita, akaun kita ada 1,000 yang mana tak pernah guna. Bertahun-tahun tak guna. Anak sekolah semua dah besar-besar. Dah rumah dah ada, kereta dah ada, tak ada meragam, tak ada apa. Jadi 1,000 tu tak pernah guna. Tapi kita ni tak pernah mahu berkorban. Hatta 500 untuk satu bahagian lembu pun kita tak nak. Adakah dikira berdosa? Tidak berdosa di sisi majoriti para ulama. Dan mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, sunat muakkad. Cuma kata Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, wa qala Syafi'i la urakhisu fi tarkiha liman qadara 'alayha. Aku tidak memberi rukhsah, walaupun Imam Syafi'i kata sunat muakkad, tetapi aku tidak memberi rukhsah kepada orang yang mana mampu untuk berkorban tetapi dia meninggalkan ibadat korban. Jadi pada dia makruh untuk kita tinggalkan benda yang tidak disukai. Nampak macam kita ni kedekut berkira kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kita tak kata haram. Itu hak dia, harta dia. Dia boleh simpan, tak ada masalah. Dan tak wajib zakat pun, setakat 1,000 lebih kan. Zakat mungkin dalam 13,000, 14,000 sekarang baru kita wajib keluarkan zakat. Tapi tak ada satu orang boleh pergi paksa anak yang balik kuliah ni, dia kata, ayah, saya tengok dalam akaun ni 1,000 ni dah 5 tahun tak berusik. Haram kalau tak korban. Ni duit ni simpan haram. Kalau makan haram. Duit fakir miskin. Kita tak boleh kata macam tu lah tuan-tuan.
Sebab mungkin dia pegang pendapat yang sunat muakkad, dan ini merupakan pendapat majoriti para ulama. Nampak ah? Apa dalil korban disunatkan? Kata para ulama, ayat Quran, fasalli lirabbika wanhar. Kamu sembahyanglah kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu mengikut tafsir yang paling masyhur sebagaimana dinukilkan oleh Ibn Kathir dan seumpamanya daripada Ibn Abbas, itu kita sembahyang sunat hari raya, wanhar, dan selepas itu kamu sembelih binatang korban. Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Anas radhiyallahu anhu, dia bagi tahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yudhi bi kabshain. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkorban dengan dua kibas. Kalau kita terjemah mungkin kambing biri-biri. Saya tak pandai sangat kambing biri-biri, kambing bukit, tapi saya terjemah biasanya dua kambing biri-biri. Anas bagi tahu wa ana udhi bihima, dan aku juga ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku berkorban dengan dua ekor kambing biri-biri. Dalam riwayat yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam dhaha bi kabshayn amlahain aqranain. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkorban dengan dua kambing biri-biri amlahain, iaitu tubuh badan kambing tersebut biri-biri banyak warna putih. Maksudnya yang afdal ialah kambing biri-biri berwarna putih, sebab itu yang dipilih oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqranain, yang mana ada tanduk, Nabi sallallahu alaihi wasallam sembelih dengan tangan baginda sendiri. Dan dalam riwayat lain ada baginda bahagikan binatang-binatang korban kepada para sahabat untuk disembelih. Ini dalil kepada harusnya untuk kita wakilkan ataupun kita sedekahkan binatang yang kita ada kepada orang lain, digunakan untuk tujuan sembelih pun dibenarkan. Ada riwayat-riwayat Nabi SAW sembelih dengan tangan baginda sendiri yang mulia. Wasamma wa kabbar. Nabi SAW baca bismillah dan Nabi SAW bertakbir. Wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam letakkan kaki baginda yang mulia di atas tengkuk binatang korban tersebut, iaitu kibas tersebut. Dan dalam kitab-kitab disebut akan diletak di atas lambung kiri binatang tersebut, dan Nabi SAW akan letak pijak sedikit dengan kakinya di bahagian tengkuk leher tersebut. Dan tuan-tuan, kenapa jadi sunat? Kerana amalan syekhain, dua khalifah umat Islam, iaitu Abu Bakar dan juga Umar radhiyallahu anhuma, ada ketika-ketikanya mereka tidak berkorban. Sebagaimana diriwayatkan Imam Baihaqi rahmatullahi alaihi dengan sanad yang hasan, dia kata apa? Anna Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma kana la yudhiyan makhafata an yura dhalika wajiba. Takut-takut orang anggap benda tu wajib. Jadi ada sekali-sekala mereka tidak berkorban. Kadang-kadang Abu Bakar, Umar, bukan kadang-kadang, mereka ni orang yang ada harta. Orang yang mana duduk dengan binatang-binatang ternak. Setakat seekor, dua ekor untuk korban, mereka boleh buat. Khalifah. Tetapi kerana kedudukan mereka khalifah, buat setiap tahun, takut orang anggap benda tu wajib. Jadi ada ketika-ketikanya, Abu Bakar dan Umar, mereka tidak akan berkorban. Nampak tak tuan-tuan? Ada kes, sebagai contoh, sujud tilawah. Adakah wajib untuk kita sujud tilawah apabila kita baca ayat-ayat tilawah dalam Quran? Pendapat majoriti para ulama ialah tidak wajib. Sebahagian ulama macam mazhab Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaihi kata wajib. Jadi Umar radhiyallahu anhu ketika mana dia berkhutbah di atas mimbar pada hari Jumaat, dan dalam khutbah dia membacakan ayat tilawah. Mungkin konteks yang dibincangkan ada kaitan dengan ayat tersebut dia baca. So bila dia baca ayat tilawah, dia turun di sujud. Tapi pada minggu seterusnya, benda ni disebut oleh Imam Bukhari rahmatullahi alaihi di dalam sahih dia, dia baca ayat tilawah juga tetapi dia tidak turun sujud, untuk menunjukkan kepada benda itu tidak wajib. Jadi tuan-tuan, apa hukum ataupun apakah jenis-jenis hukum korban? Secara umum kita kata korban ni sunat muakkad. Tetapi ada kes-kes dan keadaan korban ini boleh jadi wajib. Dan hukum korban yang menjadi wajib, dia akan menentukan apa yang boleh kita buat dan kita tidak boleh buat dengan daging korban tersebut. Sekejap yang tuan-tuan, saya punya ni dah lagi dah. Empat tujuh sembilan.
saya punya kitab lepas banjir gitu, jadi saya tak jumpa duk mana. Jadi saya kena download PDF ya. Secara umum dalam mazhab majoriti para ulama, hukum korban ialah sunat muakkad, tetapi ada ketika dia boleh jadi wajib. Antaranya bila kita nazar. Dan nazar ni dalam riwayat-riwayat yang sahih kata cara Allah Subhanahu Wa Taala keluarkan harta daripada orang yang bakhil. Innama yustakhraju minal bakhil atau kama qala alaihi salatu wassalam, dikeluarkan daripada orang yang bakhil. Dia macam dibuat deal dengan Allah. Kadang-kadang dibuat deal tu benda simpel-simpel je, anak dia baru nak periksa UPSR je, tetapi sebab anak sulung dia kan, dia punya gabra, jadi dia buat deal dengan Allah. Dia kata, ya Allah, aku bernazar dengan namamu, kalau anak aku dapat 5A, wajib ke atas aku untuk sembelih 10 ekor kambing. Sebab dia gabra, ataupun dia nak deal dengan Allah ni, dia tak fikir panjang. Dia tak tahu kambing ni mahal, 700, 10 ekor, 7,000, baik, nak cari mana. Jadi, innama yustakhraju minal bakhil, dikeluarkan daripada orang yang bakhil, harta yang dikeluarkan daripada orang yang bakhil. Jadi sepatutnya kita tidak nazar. Kita tidak nazar. Kalau kita nak sedekah, sedekah betul. Tak payah kita nazar. Tapi once bila kita nazar, maka wajib untuk ditunaikan bila benda yang kita minta tu berlaku untuk dapat masalah. Kata anak betul-betul dapat 5A. Wajib. Ataupun kita sakit kadang-kadang pening kepala sikit je pun. 2-3 hari tak lagi kerja, kita pun nazar 10 ekor kambing. Subhanallah, tengok-tengok Allah bagi cash. Dia sehat hari keempat, letih dia nak cari 10 ekor kambing. Gaji kerani cabut, tak, 2,000 je dengan hutang sana sini. Nak cari 7,000 nak beli kambing tu payah. Sebab dia kata innama yustakhraju minal bakhil. Nampak tak tuan-tuan? Tapi wajib bila kita nazar dan benda yang kita minta tu berlaku, wajib eh? Dan ada keadaan yang mana nazar, ada keadaan udhiyah itu akan jadi wajib bila kita ta'yin. Ta'yin ni kita specify binatang ini sebagai binatang korban. Maka pada waktu tersebut, dengan spesifikasi kita itu dia jadi wajib. Contoh, kita ni jenis pelihara kambing. Kita sembang dengan bini kita atau dengan kawan kita. Kata-kata ini aku jadikan sebagai binatang korban tahun ini. Maka tuan-tuan, pada waktu tersebut dah jadi wajib dah. Hukumnya dia jadi lain dah. Hukumnya dah jadi lain. Nanti kita akan cerita. Dari sudut kita, kalau lembu ataupun unta, kita boleh naik, kita tak boleh naik. Kalau ada susu, kita boleh perah untuk minum sendiri ataupun tidak. Bila kita sembelih nanti, kita boleh makan ataupun tidak. Sebab apa, dia dah jadi udhiyah, binatang korban yang wajib dengan ta'yin. Dengan ta'yin. Tapi kebanyakan kita hari ini, kita tidaklah ta'yin. Sebab kita yang jenis tak ada lembu, tak ada kambing. Tak, kita kata aku nak korban lah. Ada tak orang nak jual lembu untuk korban ataupun seumpama. Jadi benda tu tidak sampai kepada ta'yin. Tapi kalau kita pergi tunjuk ini binatang korban aku untuk tahun ini, sara wajiban. Dia jadi wajib dan ada hukum-hukum yang tertentu tidak sama dengan orang kata udhiyah, binatang korban yang biasa. Nampak tuan-tuan, ini disebut oleh para ulama. Siapa yang mana boleh berkorban? Orang Islam boleh berkorban. Orang kafir tidak boleh berkorban. Orang yang baligh dan berakal, kerana korban ini melibatkan duit daripada poket dia. Jadi seseorang itu tidak boleh dipaksa duit dia digunakan untuk satu benda yang tidak wajib. Nah, ayah dia tengok anak dia kerja, gaji 7,000-8,000, kemudian ayah dia nak paksa, tak boleh. Anak nak paksa ayah dia, tak boleh. Kalau anak dia, ayah dia pegang benda tu sebagai sunat sahaja. Ataupun kita curi tak, duit suami kita untuk korban, tak boleh. Sebab benda ini ialah benda yang sunat dan dia melibatkan ibadat harta, maka perlu dikeluarkan oleh pemilik harta tersebut dengan keredaan diri dia sendiri. Sehingga kan ulama membahaskan, kalaulah satu orang budak itu kematian ayah, anak yatim tetapi ditinggalkan harta, jadi wasi ataupun wali pemelihara budak tersebut, dia tidak boleh berkorban untuk budak tersebut walaupun ada lebihan. Sebab penjaga harta budak, dia kena buat benda yang mana ada maslahah
untuk budak tersebut. Dan korban ini tergolong dalam golongan amal ibadat sedekah dan tabarru'. Tidak disedekahkan harta budak yatim. Tidak disedekahkan, tidak ditabarru'kan harta anak-anak yatim. Sebab itu tidak ada masalah untuk keduniaan mereka. Untuk akhirat, tunggu mereka baligh. Hak mereka untuk mereka sedekah ke, untuk mereka wakaf ke, untuk mereka hibah ke, itu tunggu mereka balik. Jadi orang yang mana dia jaga dak duit anak dia, dia jaga duit anak saudara dia yang yatim, dia jaga anak dia, orang datang bagi duit kan lepas kahwin, ini duit dia, duit dia, ataupun anak dia warisi daripada orang kata kaum keluarga yang meninggal. Jadi ibu ayah sebagai penjaga tidak ada hak untuk ambil duit anak tersebut sebagai modal untuk buat korban. Tak boleh. Sebab duit tersebut ialah duit budak tersebut. Nampak tak tuan-tuan? Kemudian, apa yang boleh kita korban? Apa yang boleh kita korban, kata para ulama, an'am, iaitu binatang ternak yang berkaki empat. Yang masyhurnya ialah unta, kambing, biri-biri, lembu dan juga kerbau. Antara disebut oleh para ulama. Cuma tuan-tuan, ada satu kes yang saya baca di sini. Apa hukum kalau kita niat nak berkorban dengan binatang selain daripada bahimatul an'am? Binatang-binatang ternak. Macam ayam. Ada orang kata aku nak beli kambing tak mampu. Tak 700, tapi ayam 10 ekor aku boleh beli. Tak. Sekilo seekor, okeylah. Sekilo setengah dalam RM10 seekor. So, 10 ekor dalam 100. Aku nak berkorban dengan ayam ni. Boleh tak? Kalau dia sembelih, dia bahagi kepada fakir miskin, dia dapat pahala, tuan-tuan. Tetapi yang dimaksudkan di sini ialah dia nak dapat pahala korban tu. Yang pahala yang tinggi, bergunung-gunung tu. Boleh tak? Jadi, kata Syekh Bajuri rahmatullahi alaih. Wa'an ibn Abbas, annahu yakfi iraqatul dam walau bin dajjaj. Dia kata Ibn Abbas, satu riwayat daripada Ibn Abbas, dia kata cukup kalau kita sembelih walaupun seekor ayam. Wa kana shaykhuna rahimahullah ya'murul faqira bi taqlidihi wa yaqisu 'ala al-udhiyah al-aqiqah. Jadi dia kata, Syekh kepada Imam Bayjuri rahmatullahi alaih, Syekh Jami' Azhar, dia kata bolehlah bagi orang fakir yang nak juga dia taklid kepada pendapat Ibn Abbas kerana dia nak merasa melakukan ibadat korban itu walaupun dengan seekor ayam. Ini tuan-tuan, apa yang saya belajar ialah bagaimana para ulama mereka memberi harapan kepada masyarakat. Memberi harapan selagi mana ada qaul yang mana tidak menyalahi nas-nas syarak, tidak ada mafsadah kerosakan yang besar, kita memberi harapan. Kita memberi harapan. Jadi kata tak ada masalah kalau nak taklid Ibn Abbas dalam kes ni. Dengan harapan Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi kepadanya pahala dak seumpama melakukan ibadat korban oleh orang lain kerana niat dia. Kadang-kadang tuan-tuan, amalan yang kecil tukabbiruhun niyyah, dibesarkan pahalanya oleh Allah kerana niat. Tetapi ada orang yang mana amalan dia besar-besar tetapi tusaghiruhun niyyah, amalan itu kedudukannya kecil di sisi Allah kerana niat. Bahkan Ibn Rajab Al-Hanbali di dalam Lataiful Ma'arif mengatakan, tuan-tuan, ada orang yang mana mereka berada di Mekah pada hari-hari haji, wukuf di Arafah, tak berada di Mina, tak berada di Muzdalifah, melakukan tawaf di Baitullahil Haram, solat di Masjidil Haram, tetapi hati mereka jauh daripada Allah dan Allah tidak pandang mereka sebagaimana orang-orang biasa yang mana berada di kampung halaman mereka sendiri, tidak ada duit untuk ke sana, tetapi hati mereka begitu rindu dekat dengan Allah, melakukan amal ibadat, berdoa, menangis supaya Allah ampunkan dosa mereka pada hari-hari tersebut, tingkatkan darjat mereka, bersungguh dengan amal ibadat, Allah lebih pandang mereka kerana niat dan hati mereka. Nampak tak tuan-tuan? Jadi sebab tu walaupun ada call-call yang pada kita nampak pelik lah, apa ni, dah seekor ayam je, kita jangan sekali-kali kita putus asakan manusia daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu luas. Cuma dalam perbahasan binatang korban, yang mana lebih afdal? Yang lebih afdal, yang lebih besar lah dari sudut
dagingnya sebab kita nak bagi kepada fuqara dan juga masakin. Tak, kita kata unta, kemudian kita kata lembu, kerbau. Tapi kalau kita menyembelih seekor kambing, lebih baik dan lebih afdal berbanding kalau kita berkongsi satu bahagian daripada seekor lembu, walaupun daging lembu tersebut banyak. Ataupun kita berkongsi bahagian dengan satu ekor unta, walaupun daging unta itu banyak. Sebab apa dia kata? Kan daging kambing tak banyak sangat, begitu dapat seekor harga mahal 700. Tetapi para ulama melihat kepada afdalnya di mana, tuan-tuan? Iaitu kita mengalirkan darah itu haknya kita semata-mata. Darah tu kita sendiri yang alirkan. Darah itu semuanya milik kita. Dengan erti kata, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan sampai kepada Allah dak darah dan semua, tapi Allah akan terima takwa. Tetapi sekarang darah itu tidak berkongsi antara kita dengan orang lain. Maksudnya kita buat tu semata-mata kerana Allah. Semua darah itu kita gugurkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Berbanding kalau kita berkongsi dak 7 bahagian, dak ada kadang-kadang dalam binatang tersebut ada orang yang mana guna untuk akikah, ada yang guna untuk korban, ada guna untuk jual, ada juga tak ada masalah. Dalam mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, kalau 7 bahagian, tak, satu untuk akikah, satu untuk korban, satu orang tu tuan lembu dia nak jual daging tersebut, ataupun yang lain dia nak guna untuk diri saja, untuk kenduri ke apa, tak ada masalah. Tetapi sekarang berkongsi darah. Sebab tu kata para ulama, majoriti para ulama kata kita korbankan kambing seekor walaupun dagingnya lebih kurang berbanding dengan satu bahagian lembu, satu bahagian unta, mengorbankan kambing seekor itu lebih afdal. Wallahu a'lam bissawab. Nampak tuan-tuan? Kemudian dari sudut umur, tuan-tuan tahulah kalau kita nak sembelih unta umurnya 5 tahun dah nak masuk 6, dah masuk 6. Kalau lembu ataupun kambing 2 tahun. Nampak tak tuan-tuan? Maksudnya ada umur-umur. Kalau biri-biri setahun, bahkan ada setengah keadaan 6 bulan yang orang kata dah bersalin gigi, boleh digunakan. Yang ni kawan saya kata kena tanya orang pakar-pakar binatang. Tak, bagaimana yang kita boleh gunakan, tapi kita kena check tuan-tuan apa yang kita boleh korbankan dan apa yang kita tidak boleh korbankan. Dan ada dalilnya daripada hadis. Saya tidak berhajat untuk bacakan keseluruhannya sebab dah pendek masa yang kita ada. Dan binatang tersebut tuan-tuan, dia bukanlah binatang yang mana disebut di dalam hadis ada kecacatan-kecacatan yang zahir, macam matanya buta ataupun tak nampak sebelah, ataupun tanduknya patah, ataupun dia punya kepala ni dah jadi macam lekuk, ataupun kakinya tempang sampai mengurangkan daging dan seumpamanya. Jadi kita kena cek sebab apa, kita sedang berkorban kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena cek supaya apa tuan-tuan, supaya kita punya binatang korban itu berada di dalam keadaan sempurna. Jadi kita nak detailkan kalau berlaku dak aib kepada binatang korban. Sebagai contoh, bila kita nak jatuhkan binatang korban tersebut, kaki dia patah, macam mana kita kena ganti ke tak, kita tak sempat dengan keadaan masa yang begitu pendek, itu berhajat kepada guru yang mana datang mengajar dak masalah-masalah tersebut satu demi satu. Dan dalam masalah korban ni juga niat tu penting lah tuan-tuan. Niat tu penting. Kita niat ketika mana kita zabah, ketika mana kita sembelih. Kalau kita sembelih sendiri ataupun ketika mana kita mewakilkan tukang sembelih. Kalau 7 orang berkongsi satu ekor lembu, takkan 7-7 nak pergi sembelih kan? Jadi kena wakilkan ketika mana kita niat, ketika mana kita mewakilkan. Dan memang dituntut supaya mana kita hadir melihat ibadah korban yang dilakukan. Nampak tak tuan-tuan, supaya apa? Supaya dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana disebut di dalam hadis, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengarahkan Fatimah radhiyallahu anha untuk menyaksikan binatang korban tersebut disembelih. Dan bismillah, dalam mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, selagi mana kita menyembelih kerana Allah dan bukan kita menyembelih kerana patung berhala ataupun benda-benda khurafat syirik yang lain, maka bismillah hukumnya adalah sunat sahaja. Tetapi untuk keluar daripada khilaf,
para ulama yang mana mewajibkan sebutan bacaan bismillah ketika mana menyembelih binatang korban, maka memang kita dituntut untuk sebut bismillah ketika mana kita berkorban dan kita takbir dan kita baca doa yang disebut oleh Nabi SAW, wahai Allah, ini merupakan ibadah korban aku, maka terimalah untuk aku dan juga untuk kaum keluarga aku. Tuan-tuan, selepas kita berkorban, kalaulah korban itu wajib, kita tidak boleh makan langsung daripada binatang korban tersebut. Mesti diberikan kepada fuqara, fakir dan juga miskin. Hatta dengan dia punya kulit, dia punya tanduk, dia punya kaki, semua kita kena bagi. Tetapi kalaulah korban itu korban yang sunat, maka para ulama kata sunat untuk kita makan 1/3, sunat untuk kita bagi hadiah kepada orang yang kaya, jiran-jiran kita 1/3, dan sunat untuk kita bagi 1/3 lain kepada fakir dan juga miskin. Sebab tuan-tuan, atas binatang korban itu ada banyak hak yang kita kena tunaikan. Hak kaum keluarga kita, hak jiran tetangga kita, mungkin dia tu orang kaya, mungkin dia berkorban juga, tetapi kerana dia jiran kita, untuk buat baik, bina hubungan yang baik, maka kita disunatkan untuk bagi 1/3. Kadang-kadang kaum kerabat kita, tak, walaupun jauh beberapa rumah daripada kita, kita bagi. Dan 1/3 daripada fakir dan juga miskin. Cumanya, wajib satu bahagian, wajib satu bahagian diberi kepada fakir ataupun miskin. Bahkan dalam kitab-kitab fiqah kata, kita kalau tak nak bagi kat siapa-siapa pun, kita boleh makan semua. Kita boleh bagi kepada orang kaya semua. Yang kita selalu dengar. Tetapi dalam kitab-kitab mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, wajib tuan-tuan untuk kita bagi satu kadar daging yang masak, bukan daging yang masak, daging yang fresh dan daging yang baik, sekira-kiranya penerima itu dia boleh buat apa suka dengan daging tersebut. Dia boleh jual ke? Tak, dia boleh simpan makan ke? Tak boleh. Kalau kita masakkan, kita bagi kepada fakir dan juga miskin. Paling kurang tuan-tuan, satu portion, satu bahagian mesti ada daging fresh yang mana diberi kepada fakir dan dia boleh buat apa sahaja dengan daging dia terima. Ini mesti disebut di dalam kitab-kitab mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaih. Imam Bajuri rahmatullahi alaih dia kata, wa yut'imu hatman ay wujuban, wajib dia kena bagi daging yang fresh, minal udhiyatil mutatawwi biha, iaitu binatang korban yang sunat. Kalau binatang korban yang wajib macam nazar dan seumpamanya, wajib kita kena bagi semua. Ay min lahmiha la min ghairihi kal jildi wal kirsh, kita kena bagi daripada daging, bukan kita bagi perut sebagai contoh, ataupun kita bagi kulit kepada fakir, seorang fakir paling kurang. Wa yushtaratu fil lahmi an yakuna nayyan, mesti daging yang fresh, li yatasarrafa fihi ma ya'khudhuhu bima sya' min bai'in wa ghairihi kama fil kafarat, sehingga kan si fakir yang seorang tu bila dia terima, dia boleh buat apa sahaja dengan daging fresh tersebut. Dia boleh jual, dia boleh masak, whatever. Fala yakfi ja'aluhu ta'aman matbukhan, dia tidak boleh dia buat makanan yang dimasak. Kemudian wa du'aul fuqara ilaihi liyakuluh, kemudian panggil orang kampung yang fakir-fakir miskin datang. Tak boleh, dia kata. Tak boleh. Mesti dia kena bagi paling kurang satu portion, satu bahagian kepada fakir. Sekiranya daging yang baik dan fakir tersebut boleh buat apa sahaja dengan daging tersebut. Nampak tak tuan-tuan? Ini biasa kadang-kadang kita terlepas pandang. Sebab ada orang yang mana tak tahulah dia berkorban, tapi semua benda dia nak simpan kat dia. Sebab dia dengar, nak simpan semua untuk dia pun tak apa. Sebab benda tu sunat. Tak boleh. Dalam mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, wajib satu bahagian diberikan kepada fakir. Sekira-kiranya daging yang fresh itu boleh dibuat apa sahaja oleh fakir itu. Nak jual ke, nak makan ke, itu tidak ada masalah. Dan tuan-tuan, daging korban tidak boleh dijual beli. Dan tidak boleh dijadikan upah. Atas dasar aku bagi ni upah kau menyembelih. Bayar asyik untuk upah sembelih. Tapi kalau kita nak bagi kepada tukang sembelih atas dasar dia jiran kita ataupun dia orang miskin, itu tidak ada masalah. Tetapi tidak disyaratkan ketika mana kita ajak dia untuk sembelih, tolong sembelih,
si tukang tersebut kata, aku nak some portion of the daging ni, bahagian sekian-sekian sebagai upah. Tak boleh. Bila disebut upah, tak boleh. Tapi kalau kita bagi sebagai hadiah, tak ada masalah. Dan tuan-tuan, begitu juga kita tak boleh nak jual tanduk, kita tak boleh nak jual dia punya kulit dan seumpamanya. Tapi ada satu qaul dalam mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi, dia kata, kadang-kadang benda yang mana kita tak boleh nak guna, belulang dan seumpamanya, kita tak tahu nak buat apa, kan kita biasanya kita kata tak boleh jual, maka kita pun tanamlah. Tanduk kita tanam, itu kita tanam, belulang kita tanam. Ada benda-benda kita tak boleh buat, kita tak boleh makan, kita tanam. Sebab tidak boleh dijual. Tapi ada satu qaul dalam mazhab Syafi'i, benda-benda ni mungkin kita tak pandai guna, tetapi ada orang lain pandai guna. Dan kita jual kepada orang tersebut, duit yang kita dapat, yatasaddaqu bihi 'alal fuqara wal masakin. Kita tak simpan dalam poket kita, tetapi kita sedekahkan kepada fuqara dan juga masakin. Kalaulah binatang korban tersebut sunat, tapi kita pandai guna macam kulit dia dan seumpamanya, kita nak buat khuf, nak buat kasut kulit, ataupun pandailah benda-benda kita nak buat alat berburu, tak ada masalah, kita boleh guna untuk diri kita. Sebab tidak disyaratkan semua benda kena bagi kepada fuqara dan masakin. Binatang korban yang sunat, kita pun boleh makan daging dia. Jadi menggunakan benda-benda yang macam tu, belulang ataupun ekor ataupun apa-apa tu, dibenarkan oleh syarak. Tak ada masalah tuan-tuan. Tidak semestinya semuanya kita kena tanam. Pendapat yang kedua ini, saya rasa lebih ada manfaatnya berbanding kita tanam. Sebab ada orang boleh guna setengah-setengah benda, kita jual dan kita ambil duit tersebut untuk kepada fuqara dan juga masakin. Antara benda yang disebut, kita kena jaga sunat-sunat semasa menyembelih binatang korban yang kita selalu tahulah kan. Yang kita kena guna pisau yang tajam dan seumpamanya, hak tu kita tahu dah. Kemudian kita kena takbir, baca doa. Kemudian ada lagi perbahasan, okey, bila masuk 10 hari pertama daripada bulan Zulhijjah dan kita niat untuk berkorban, maka kata para ulama sunat untuk kita tidak memotong kuku kita, kuku tangan, kuku kaki, ataupun menanggalkan bulu-bulu daripada batang tubuh kita, gunting rambut, misai dan seumpamanya, tak, sebagaimana disebutkan dalam hadis. Sebagai ulama kata haram untuk buat, sebab ada satu larangan yang agak keras dalam hadis Ummu Salamah radhiyallahu ta'ala anha, Nabi kata janganlah kamu ambil daripada kuku, daripada bulu-bulu dan seumpamanya. Maksudnya jangan tanggalkan, jangan gugurkan. Tapi majoriti para ulama mengatakan sunat sahaja. Kalau kita buat benda itu tidak dikira sebagai berdosa, bahkan ialah makruh, tidak disukai sahaja. Apa lagi yang tuan-tuan? Apa hukum kita berkorban untuk si mati tanpa dia mewasiatkan kepada kita? Kalau dia wasiat tu lain cerita. Sebelum dia mati dia wasiat. Hal tu kita boleh tunaikan wasiat dia. Nampak tak tuan-tuan, kita boleh tunaikan wasiat dia kalau dia ada harta yang lebih daripada 1/3. Katakan dia tinggal 10,000. Tak. Boleh diambil harga binatang korban. Kita kata 500 satu bahagian ataupun 700 satu ekor kambing. 700 daripada 10,000. Adakah dia sampai lebih 1/3? Tidak lebih 1/3 kan? Sebab 10,000, 1/3 ialah 3,000. Jadi kita boleh tunaikan wasiat tersebut. Kalau dia wasiatkan, tapi dia rasa dia ada duit. Bila dia meninggal, ada orang datang tuntut hutang. Tuntut hutang, bayar hutang tu, bayar hutang ni, tinggal duit. Sekiranya harga kambing tersebut ataupun harga satu bahagian lembu tersebut melebihi 1/3. Jadi wasiat tidak boleh lebih 1/3 sebagaimana hadis masyhur yang kita tahu. Jadi pada waktu tersebut tuan-tuan tidak wajib lagi untuk kita berkorban bagi si mati yang mewasiatkan, sebab tak cukup syarat wasiat. Tetapi disunatkan kepada anak dia tanpa wajib untuk berkorban bagi pihak ayah dia. Tapi isu yang dibahaskan oleh para ulama, kalaulah satu-satu orang tu meninggal, mak kita, ayah kita, kaum keluarga kita, kita nak berkorban untuk pihak dia yang telah mati. Ulama khilaf mendapat, mazhab Syafi'i tak boleh. Sebab kata tidak ada dalil, tidak ada nas. Tetapi mazhab lain, antaranya mazhab Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaih, boleh. Katakan ayah saya telah meninggal tanpa wasiat. Sebagai contoh, jadi saya ada lebihan duit untuk saya buat,
Jadi saya buat satu untuk pihak ayah saya. Di sisi ramai ulama, mereka kata boleh. Dan mazhab Syafi'i, dia ada satu cara. Cara dia panggil lewek atau dia panggil cara back, cara belakang lah. Dia kata kita tidak niatkan untuk ayah kita, tetapi kita kita tidak niatkan ini ialah korban ayah aku, bagi pihak ayah aku, tak? Dia kata gitu. Tapi dia kata, ya Allah, kalaulah ada pahala daripada binatang korban ini, sampaikan pahalanya kepada ayah aku. Jadi ada orang kata sampai tak sampai pahala? Sampai di sisi majoriti para ulama. Syekh Mubarak Furi rahmatullahi alaihi, ketika mana dia bahas hadis yang Nabi SAW berkorban untuk dirinya dan juga untuk umat dia, seekor untuk dia dan seekor untuk umat dia, kan? Nabi SAW berkorban untuk dengan dua binatang korban, dua kibas, satu untuk dia, satu untuk umat dia. Ulama bahas panjang lebar. Dan Syekh Mubarak Furi rahmatullahi alaihi, ketika mana dia syarah hadis ni dalam Sunan Tirmizi, dia sampai kepada pendapat majoriti para ulama yang mana mengatakan sampai pahalanya jika kita niatkan kepada ataupun kita niatkan untuk si mati. Bahkan fatwa ulama-ulama Saudi sekalipun, bin Bas dan seumpamanya, sampai sebab ada nas daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa lagi ya tuan-tuan? Boleh tak binatang korban diberi kepada orang fakir? Mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi tak boleh, sebab dia kata itu adalah ibadat. Tetapi tak ada satu dalil yang jelas dalam isu ni. Sebahagian ulama lain menyatakan boleh diberi kerana tidak ada larangan, terutamanya bagi orang yang mana hidup dalam satu masyarakat yang mana bercampur. Mungkin mak dia tu satu orang yang tidak beriman, mungkin mertua dia satu orang yang tidak beriman, tak, jiran-jiran dia yang rapat dengan dia selalu buat baik pada dia, tiba-tiba kita berkorban, kita bagi pada orang lain, kita tak bagi. Mungkinlah ada orang kata boleh bagi daging lain dan seumpamanya, tetapi isu ni ialah isu ijtihad yang tidak ada satu nas yang jelas. Jadi boleh ditakdirkan mengikut maslahah yang kita nampak. Begitu juga dalam masalah akikah, kan? Akikah ni sepatutnya kita masak apa yang kita akikahkan dan kita bahagi-bahagikan, tak, kepada jiran tetangga. Jadi tak timbullah isu daging mana yang kita bagi. Mazhab Syafi'i tak boleh bagi juga kepada orang bukan Islam, sebab dia kata itu ialah ibadah. Jadi, tapi zaman sekarang, sebab kita buat makan di rumah kita, mak mertua yang bukan Muslim pun kita panggil, jiran yang bukan Muslim pun kita panggil. Jadi takkan kita nak buat separate meja, ini daging akikah, ini bukan daging akikah. Jadi di mana cantik kewajaran Islam? Jadi antaranya Syekh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, dia kata boleh untuk dibahagikan kerana tidak ada nas yang jelas. Bahkan di situ adanya sokongan daripada dalil-dalil yang lain, iaitu untuk kita berbuat baik kepada jiran tetangga, kaum keluarga walaupun bukan Islam. Ala kullin, tuan-tuan lebih tahu apa yang tuan-tuan boleh buat. Ada isu orang tanya, boleh tak satu kambing yang disembelih itulah akikah, itulah binatang korban? Ulama khilaf. Mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi tak boleh. Dia kata sebab itu ialah dua taqarrub yang berbeza. Sebagaimana kita tidak boleh campur dua puasa yang wajib, tak? Ataupun dua puasa yang wajib kita tak boleh campur. Jadi begitu juga kerana tujuannya berbeza, satu akikah dan satu lagi ialah binatang korban, maka tidak boleh. Tetapi sebahagian ulama mazhab Imam Ahmad rahmatullahi alaihi dan mazhab Imam Hanifah rahmatullahi alaihi, dia kata boleh. Jadi orang yang mana ada duit, buatlah akikah asing, tak, buatlah binatang korban asing. Orang yang mana tak ada duit, itulah cucu pertama dia ataupun anak pertama dia, tak, 9 bulan bekerja membanting tulang untuk beli seekor kambing, dan dia pun nak merasa berkorban juga. Ada pendapat ulama yang kata boleh niat untuk akikah dan juga korban pada waktu yang sama. Satu niat, dua niat pada satu binatang korban, boleh. Dan isu-isu macam ni tuan-tuan, isu tak patut diperdebatkan. Tapi saya selalu beritahu, kalau orang kaya, buatlah asing akikah. Bahkan disunatkan untuk anak lelaki buat dua ekor. Nah, boleh kan tuan-tuan? Itu isu-isu yang saya nampak. Tak ada dah lah, tinggal nak buat toksi tu je lah. Dan saya duduk kira-kira tadi, kalau kita jatuh hari pertama Zulhijjah pada hari Jumaat 1 hari bulan 9, 23 hari bulan ni akan bermulanya 1 Zulhijjah. 23 akan bermula 1 Zulhijjah. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 9 hari. Jadi orang yang mana nak ambil bahagian dalam ibadah korban, tak, dia kena make sure lah dia tidak langgar sunnah untuk tidak potong kuku, untuk tidak gugurkan apa orang kata, bulu-bulu dan seumpamanya. Dan orang yang mana nak berpuasa,
orang yang mana nak buat amal ibadat, sedekah dan seumpamanya, wakaf yang besar-besar pahala yang Allah janji, make sure jaga tarikh 23 sampailah 31 hari bulan 8 ini. Jadi tuan-tuan, itulah secara umumnya. Sebab kalau nak kira perbahasan banyak, saya baca dalam internet tu satu artikel yang ditulis oleh satu orang pelajar, ada hampir 80 lebih masalah berkaitan dengan akikah, masalah berkaitan dengan korban yang mana dikumpul daripada kitab dan juga fatwa para ulama. Jadi kita nak sebut satu-satu tak mampu sebab masa kita sangat singkat. Tetapi kalau tuan-tuan nak go deep dalam isu ni, boleh cari ustaz yang mana mengajar untuk 2-3 hari orang kata berterusan maghrib isyak, maghrib isyak, maghrib isyak, dan buka ruang untuk soal jawab ataupun permasalahan-permasalahan yang bersangkut paut dengan isu ni, itu lebih bermanfaat. Tapi ni kita kata starter lah pembukaan, dan saya rasa kebanyakan daripada kita, kita tak ada masalah pun. Cuma kita kedekut tak kedekut tu je sebenarnya. Lagipun orang lain tolong sembelih untuk kita, tak? Orang lain tolong lapah untuk kita, tak? Kita ni hanya ambil. Kalau di sini saya tak tahu sistem macam mana. Di KL kan dia akan berkumpul di masjid, orang dah bagi siap-siap satu plastik je. Kalau kita di Kelantan lain, kita akan sembelih di rumah. Maksudnya kalau ada satu ekor lembu, dua ekor lembu, siapa yang mana akan sembelih lembu tersebut, kita akan berkumpul di rumah tu. Orang lain akan berkumpul di rumah orang lain. Jadi apabila dilapah semua, daging itu, bahagian saya, katakan satu bahagian saya akan dapat semua, dan saya akan ambil, orang kata, tanggungjawab sendiri untuk bahagi 1/3, pilih daging, campur yang mana baik, kurang elok sikit, bahagian tu bahagian ni untuk jiran tetangga, untuk sendiri, untuk fakir miskin. Jadi saya rasa apa yang dibuat di Kelantan itu mendekati sunnah. Berbanding dengan kita kumpul segedebak gitu di satu tempat, kemudian kita tidak buat sendiri, kita hanya pergi tengok. Last sekali tunggu kita punya daging je. Kita tak pergi sendiri bagi kepada jiran kita, kita tak bagi sendiri kepada orang fakir di kawasan flat kita. Sebab kalau kita pergi buat sendiri, bagi sendiri, dia akan lebih menimbulkan perasaan mahabbah, kasih sayang. Nampak tak tuan-tuan? Wallahualam, perlis buat macam mana? Harap-harap dapat tiga Kelantan dalam isu ni. Wallahualam bissawab. Saya rasa itu sahaja, saya minta maaf di atas kelewatan ataupun masa yang panjang. Kalau ada penerangan saya yang saya bagi tahu menyalahi penerangan yang tuan-tuan pernah dengar, tuan-tuan hanya perlu belapan dada sahaja. Ini ialah isu-isu yang mana ada dipersisihkan oleh para ulama, walaupun tidaklah banyak mana. Jadi kita belapan dada, tuan-tuan boleh taklid ataupun ikut siapa yang tuan-tuan percaya dari sudut ilmunya, dari sudut waraknya. Semoga Allah SWT bagi taufik kepada kita untuk kita ambil iktibar amal untuk sampai. Terima kasih di atas kesudian mendengar, dan terima kasih di atas jemputan. Ada rezeki insyaAllah kita bertemu lagi. Saya suka datang Perlis sebenarnya sebab saya tak rasa tekanan. Tak lepas mayang kita nak doa, tak nak doa, nak zikir sendiri, saya rasa suka. Jadi sebab tu saya kalau terawih, saya suka lari daripada Malaysia. Sebab bila kita jadi imam terawih, nak kita pergi macam island ke Jepun ke mana, kita boleh buat gaya bebas, kuat lentang kita. Kita nak macam-macam lah kita boleh buat. Jadi orang tak paksa kita, orang tak kritik kita, why you don't raise your hand masa you doa? Ha, tak ada lah orang nak tanya-tanya gitu. Kenapa zikir pendek sangat? Kenapa sekian? So benda-benda ni menyemakkan kepala. Tapi bila saya datang Perlis, kalau orang suruh saya jadi imam pun saya tak ada masalah. Sebab, tapi saya tak nak jadi imam lah. Jadi sebab apa? Sebab relax. Bukan kita buat dosa pun. Nampak tak tuan-tuan? Ala kullin jazakumullah khairan. Ada rezeki kita jumpa lagi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.